Cantik bang. Cak set gambar. Okey, satu, dua, tiga. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan locengnya. Abang buat sini ke bang ni? Ini sekejap dah. Ini sekejap dah. Belum lagi. Bahagian engine dah siap? Bahagian head block? Tak ramai tu rasa. Sebab dia banyak motor hantar. Dia buat ayah hak ya. Hari lain dia kerja yang tu. Oh dia buat sikit sikit lah. Okey dah. Muka depan. Motor yang mana satu? Bos siap. Sembuh. Ini bos siap? Bos sembuh? Sembuh. Oh ni motor second? Cantik second juga? Ini buat ni. Ya, dapat tangan abang. Stiker tu kira order memang Petronas ni apa? Tak ada order. Mahal tak sekeping tu? Tak ada lah. Original ni? Ini legenda SAR 15 ke bang? Haa, sama. Haa, injection. Okay guys, setakat ini saja perkongsian King CDT. Jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Dan jika belum subscribe, boleh tekan butang subscribe di bawah. Dan jika nak tengok video King CDT seterusnya, boleh tekan logo CDT cahaya di atas star atau tekan gambar di sebelah kiri.